Selamat pagi, murid-murid. Saya Cikgu Yu, dan hari ini kami akan belajar subjek matematik. Selamat pagi, murid-murid. Saya Cikgu Yu, dan hari ini Cikgu akan mengajar subjek matematik. Dan murid-murid, sila mengambil modul PDPR minggu ke-23. Dan juga itu sifil darab yang telah diberi. Dan murid-murid letakkan sifil darab ini di sebelah meja. Dan murid-murid, marilah kami bersama-sama membaca tajuk yang akan diajar hari ini, yaitu operasi darab. Dan murid-murid sila tulis nama, tarikh dan hari pada muka depan modul ini. Okey, murid-murid, marilah kami masuk ke muka surat 1. Dan marilah kami tengok apa tajuk yang akan kami belajar hari ini, yaitu konsep darab. Dan arahannya ialah lengkapkan. Marilah kami bersama-sama membaca. Lengkapkan. Dan murid-murid perlu melengkapkan semua soalan ini. Dan marilah kami tengok apa yang contoh diberi. Murid-murid, dapat lihat terdapat beberapa anak dan petak yang ditunjuk. Ada 1, 2 anak dalam satu petak. Dan ada beberapa petak. 1, 2, 3. Ada 3 petak. Dan kita perlu buat sifil darab dengan ada beberapa anak atau benda dalam satu petak. 1, 2. Ada 2. Jadi marilah tulis 2 dalam petak yang pertama. Dan seterusnya kami tengok ada beberapa petak. 1, 2, 3. Ada 3 petak. Dan 3 tulis di ruang ini. Dan apa jumlah bagi sifar darab ini? 2 darab 3 adalah 6. Dalam petak-petak ini juga ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 anak dalam 3 petak. Jadi jawapannya ialah 6. Dan sekarang marilah kami bersama-sama tengok soalan 1. Terdapat beberapa bulatan dalam satu petak. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 bulatan dalam satu petak. Dan ada beberapa petak. Ada 1, 2. Ada 2 petak. Dan
kita perlu tulis jumlah benda yang terdapat dalam petak pada ruang yang diberi pada 5 bulatan dan 1, 2, 2 petak. Dan sekarang boleh mengira 5 darab 2 adalah 10. 5 darab 2 adalah 10. Kalau murid-murid tidak pasti pun boleh mengira dalam peta ini dengan mengira bulatan yang telah diberi 1, 2, 3, 4, 5 dan 6, 7, 8, 9, 10. Jadi ada jawapannya ialah 10. 5 darab 2 ialah 10. Sekarang murid-murid sudah faham macam mana nak buat soalan-soalan ini tak? Marilah kami tengok soalan kedua. Terdapat beberapa benda dalam petak. Ada 1, 2, segi 4 dalam satu petak. Dan ada berapa petak dalam soalan ini? 1, 2. Ada 2 petak. Jadi, macam mana nak tulis dalam ruang yang telah diberi ini? Mula-mulanya, tulis jumlah segi 4 dalam satu petak. Ada 2 segi 4. Dan seterusnya, tulis jumlah petak yang telah diberi iaitu 1, 2, 2 petak. Jadi, marilah kami bersama-sama mengira 2 darab 2 ialah 4. 2 darab 2 ialah 4. Kalau nak pastikan jawapan adalah betul, boleh mengira jumlah segi 4, segi 3 dalam petak-petak yang diberi, iaitu 1, 2, 3, 4. Jumlah ada 4. Kalau murid-murid nak tukar giliran menulis nombor dalam ruang ini pun boleh. Marilah kita bersama-sama membuat soalan ketiga. Ada 1, 2, 3 petak. Jadi kami tulis 3 pada ruang ini dan ruang yang kedua tulis bilangan love yang terdapat dalam satu petak. Ada 1, 2, 2 love dalam satu
peta. Jadi kami tulis tour. Dan sekarang marilah kami bersama-sama mengira tiga darab dua adalah enam. Tiga darab dua adalah enam. Dan yang seterusnya soalan keempat. Ada berapa bulatan dalam satu petak? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam bulatan dalam satu petak. Jadi, kami tulis enam dalam ruang ini. Dan ada dua petak. Tadi kami tulis dua dalam ruang yang seterusnya. Dan mari kita bersama-sama mengira enam darab dua ialah 12. Enam darab dua ialah 12. Dan bagi soalan yang seterusnya, murid-murid sila buat dengan sendiri. Kalau ada apa-apa soalan atau ada masalah bagi mengira sifil darab, murid-murid boleh lihat pada sifil darab ini dan mula membaca dan menghafal satu kali lagi. Contohnya, bagi enam darab dua, tengok kepada ruang sifil darab enam dan mula membuat satu kali lagi sifil, iaitu satu darab enam adalah enam, dua darab enam adalah 12. Jadi jawapannya ialah 12. Selepas menyiapkan semua soalan-soalan ini, kalau murid masih ada masa lapang, murid-murid boleh tengok sifil darab ini dan mengulang kaji lagi satu kali. Dan ini sahaja bagi modul minggu 23. Dan murid-murid ingat perlu buat semua soalan dalam modul ini dan membuat ulang kaji tentang sifil darab dari 1 hingga 12. Dan kelas pagi hari ini sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih. Dan minta ibu bapa atau penjaga tolong membimbing murid-murid menyelesaikan modul hari ini. Dan ini sahaja. Terima kasih.